Assalamualaikum Warahmatullah dan Salam Sejahtera kepada Bangsa Walau Beri Kejadian letupan pipe gas di Putra Hai semalam Semakin kita menyiasat tentang perkara ini, semakin banyak perkara-perkara pelik yang keluar Dan semua perkara pelik ini memerlukan jawapan Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya yakin anda semua memang sudah tahu akan kejadian yang benar-benar menggemparkan negara menjelang cawal yang kedua semalam. Iaitulah kejadian letupan pipe gas yang orang kata apa begitu dahsyat berlaku dekat Porta Heights pada pagi semalam yang mengakibatkan kerosakan yang begitu dahsyat dekat kawasan Porta Heights dan juga kawasan-kawasan yang sekitar yang orang kata apa, berada dalam proximity lotopan tersebut di mana lotopan itu dikatakan telah berpunca dari sebuah pipe gas yang telah bocor dan mengakibatkan satu pipe dan sepanjang 500 meter mengalami letusan yang begitu dahsyat yang boleh dilihat secara fizikal dari banyak tempat di Kuala Lumpur di mana ramai mengatakan bahawa kawasan itu memang menjadi sangat-sangat panas. Punya panas kawasan itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian mengakibatkan begitu banyak sekali kenderaan yang cair yang seolah-olah macam terbakar, rumah-rumah yang rosak bahkan ramai sekali penduduk sekitar mengalami kecederaan dan juga melecur tahap yang sangat-sangat tinggi di mana benda ini memang betul-betul menggemparkan very unprecedented kerana benda ini tidak pernah berlaku dekat negara kita sebelum ini. Dan secara asasnya, mangsa-mangsa yang terlibat telah dipindahkan sementara ke masjid-masjid dan juga kuil-kuil yang berdekatan untuk mendapat rawatan dan juga untuk berlindung buat sementara waktu. Di mana Perdana Menteri juga telah turun padang dan telah menghulurkan sedikit bantuan kepada seluruh mangsa yang terlibat dan berjanji akan menyiasat perkara ini sampailah ke tuntasnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi menyebut tentang menyiasat perkara ini, punca perkara ini, saya terkejut juga bila tak berapa lama selepas kejadian itu berlaku, tiba-tiba saja Bida melaporkan kenyataan yang dikatakan dikeluarkan oleh Kapten Muhammad Yunus iaitu seorang yang dikatakan mempunyai pengalaman dalam bidang pipe gas di mana beliau mengatakan bahawa kelembapan bawah tanah serta masalah oksigen mengakibatkan pipe, -pipe gas itu menjadi cepat rosak dan juga bocor di mana kata Kapten Muhammad Yunus antara lain air dalam tanah itu bertindak sebagai electrolyte yang menyebabkan corrosion, menyebabkan karat kepada pipe gas itu, menyebabkan pipe gas itu semakin lama semakin mereput, mereput, mereput dan kemudian bocor serta mengakibatkan letusan seperti mana yang kita tahu itu tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi itulah saya ni sebenarnya bukan kerja oil and gas tau. Walaupun saya pernah kerja sekejap dengan Petronas, tetapi saya tak pernah terlibat dengan oil and gas. Cumanya, saya seorang yang cukup berminat dengan fizik. Jadi saya tahu dan yakin betapa pipe, -pipe gas yang dibina itu tuan-tuan dan puan-puan bukanlah pipe gas yang mudah karat sebenarnya. Sebab ini pipe gas tau. Dan gas yang mereka bawa itu ialah metana. Metana ini merupakan gas yang mempunyai ketumpatan yang begitu tinggi serta memang mudah meledak jadi untuk bawa gas metana ini, pipe gas yang dibina ini mestilah betul-betul kuat dan juga mempunyai beberapa lapisan, beberapa layer untuk mengelakkan pipe-pipe gas itu cepat rosak dan tidak mampu untuk mudah karat jadinya macam dalam pipe itu pun, dia tak akan karat lah sebab dia bawa gas bukan bawa air dan dekat luar itu pun, ada banyak layer tau untuk mengurangkan risiko pipe gas itu karat jadi, iyalah saya tidak mahu menidakkan apa yang disebutkan oleh Ketua Yunus tu. cumanya macam agak pelik bila dia kata oh pipe gas ini mudah karat. Ush, masalah lah macam tu. Sebab apa tau? Sebab dekat Terengganu, dia punya PGU dia, Peninsula Gas Utilities tu, dia punya PGU sangat-sangat panjang, sangat-sangat besar tau. Dan PGU yang ada dekat negara kita ini sepanjang 2,500 km. Kau bayangkan, dia song class sampai Johor Bahru, banyaknya lalu kat Terengganu kan, and then tembus-tembus pergi ke Pantai Barat sebagainya. So, anda bayangkan semua itu karat. Anda bayangkan sebut itu, oh mudah untuk karat, mudah untuk oh, kita dioksidasikan dalam tanah sebagainya, habis. Rasa-rasanya kalau semuanya meletup, teruk tuan-tuan dan sekalian. Memang tuan terbalik negara kita jadi ini kan? Tetapi itu menyebut tentang masalah pipe gas itu. Ramai penduduk di situ mengatakan bahawa punca sebenar kejadian jadi akibat kerja-kerja pengorikan tanah. Yang dilakukan oleh kontraktor sama ada kredit tanah untuk kredit jalan ke atau kredit tanah nama bangunan ke saya tak pasti tetapi nak kata jalan pun tak juga sebab rezab tu dia bukannya betul-betul atas jalan tau dia macam ada macam dekat tanah lapang sikit. Jadi macam secara asasnya kejadian itu dikatakan berpunca daripada masalah pengorekan tanah dan hasil pengorekan tanah itu terutamanya bila mereka menggunakan kenderaan HDD kan. HDD itu dia macam apa kata apa horizontal digging tau. Dia macam tembus secara horizontal dan rasa-rasanya piping yang untuk horizontal digging itu telah hentam pipe gas itu, menyebabkan kebocoran pipe gas itu berlaku, jadinya apa berlaku? Dia meletus, dia meletup. Jadi itu yang percaya sebenarnya bukannya masalah pipe gas itu karat sendiri ke apa-apa ke tak ada. Tetapi lebihnya kepada kecuaian. Dan bila menyebut tentang kecuaian ini tuan-tuan sekalian, dia berbalik kepada siapa yang buat projek itu the first base Siapa kontraktor dia. Tetapi sebab sekarang tak disebut pula siapakah kontraktor yang buat kerja-kerja penggunaan tanah dekat kawasan tersebut walaupun pada hari yang pertama. Dan yang keduanya, tentang pengorekan itu, kontraktor takkan buat kerja kalau tidak ada kelulusan merancang. Betul tak? Kelulusan merancang ini dikeluarkan oleh siapa? Oleh Majlis Bandaraya Sumanjaya. Dalam kes inilah kan pertahankan ini di bawah MBSJ. Jadi kelulusan merancang untuk projek-projek itu dikeluarkan oleh MBSJ. Jadi sekarang ini, pihak-pihak yang sebut inilah yang sebenarnya sepatutnya bertanggungjawab. Tetapi so far, macam tidak ada apa-apa kenyataan dikeluarkan oleh pihak-pihak berkaitan daripada kontraktor ke MBSJ ke apa-apa ke macam tidak ada apa-apa kenyataan yang betul-betul konkret dikeluarkan oleh pihak-pihak yang berkaitan sebenarnya. Jadi, sekarang ini banyak persoalan yang timbul kalau ikutkan. Saya bukanlah suka sangat nak keluarkan persoalan di saat benda masih lagi tengah tak berapa cantik sebenarnya kan, tengah-tengah masalah ni. Tapi, kadang-kadang kita perlu bertanya juga sebab benda ini melibatkan nyawa orang, melibatkan harta benda orang. Dan seperti mana disebutkan oleh ramai pihak, benda ini berkait rapat dengan kecuaian pihak manusia itu sendiri. Dan dalam kes ini, saya yakin Ianya berpunca dari kecuaian kontraktor yang buat kerja itu yang buat kerja dekat kawasan Rizab dan kemudiannya KM. Kelulusan merancang itu dikeluarkan dari MBSD. Jadi inilah dia antara puncanya. Baik. Soalan yang pertama. Takkanlah kontraktor itu tak tahu yang dia buat kerja atas tanah Rizab Perifanas. Nombor duanya. Kalau dia tak tahu sekalipun takkan kau tak nampak sambut-sambut ini. Di mana sambut ini dengan jelas dan nyata tahu. Saya memang selalu pergi pun Sebab saya selalu naik LRT kat sana. Saya nampak begitu banyak sekali tanah-tanah lapang yang ada perkataan ini oh ini reserve tanah, ini reserve pipe gas sebagainya, di bawah ni ada pipe gas, jangan buat aktiviti apa-apa ke atas ni. Banyak tau sambal-sambal ini, takkan mereka tak nampak. Dan yang ketiganya, seandainya kalau mereka buat kerja atas tu, mereka tak akan buat kerja kosong-kosong macam tu. Mereka macam saya katakan tadi, buat kerja dengan kebenaran daripada majlis bandaran. So sekarang majlis bandaran, kau benarkan dia buat kerja, kau pantau ke tak? Masalahnya, kau pantau ke tak mereka buat kerja? Ke macam ada berlaku elemen kecuaian kat sini di mana pemantauan yang sepatutnya berlaku tidak berlaku sebenarnya. Tapi itulah banyak sangat persoalan yang perlu dijawab sebenarnya berkenaan hal ini dan yang kelakarnya macam seolah-olah nak cuba nak cover up keadaan berkenaan hal ini tuan-tuan dan sekalian. Ini saya nampaklah. Saya bukan nak berteori konspirasi sangat. Walaupun dekat internet pada ketika ini dengan social media, ramai yang dok mengaitkan tentang oh, kebetulan pula pada Februari hari itu Rafizi kata kerajaan nak rasionalisasikan pipe gas negara kita sebagainya kan. Kebetulan pula bila Rafizi berbual macam tu, tak berapa lama lepas tu pak berlaku kejadian ini kan. Jadi Yelah, saya bukan seorang yang cukup suka bercerita tentang teori konspirasi tetapi benda-benda macam ni macam terlalu kebetulan sangat sebenarnya. Sehingga kan saya teringat pada sekitar tahun 1997-1996 macam tu kan. Masa itu kebetulan-kebetulan pula bila kerajaan nak swastakan apa, apa tu uh, pembekalan detik kepada syarikat-syarikat IPP tiba-tiba pula blackout satu negara sebelum tu kan. Macam benda tu macam kebetulan sangat sebenarnya. Saya tak tuduh apa-apa tau tetapi sekadar untuk mencanai kami kita sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi itulah sekarang ini banyak persoalan yang perlu dijawab oleh pihak-pihak yang berkaitan. Terutamanya berkaitan dengan kecuaian akibat daripada pembinaan yang dilakukan, penggerakan tanah yang dilakukan di mana polis pun kata mereka tengah siasat, inikah punca sebenar sebab yalah penduduk dah dakwa penggerakan tanah itu yang menyebabkan kebocoran. Jadi polis kata fine. Mulai dari hari ini hari Rabu dia akan siasat perkara itu sebab tumpuan semalam ialah lebih kepada search and rescue. Tetapi hari ini mereka dah ada masa mereka boleh siasat tentang punca sebenar betul atau tidak pengenalan tanah itu menjadi punca. Dan saya harapkan siasatan polis telus. Tak kira siapa pun terlibat, tak kira kuri mana pun yang terkena tentang hal ini, tak kira majlis bandar mana pun yang kecuai dan sebagainya. So kita harapkan siasatan polis ini benar-benar tuntas, benar-benar telus. Sebab kita tak nak ada elemen menyorokkan sesuatu dekat sini, tuan-tuan sekalian. Penduduk-penduduk putrajaya haid ini perlukan keadilan yang sewajarnya. Mereka perlukan pembelaan. Sekurang-kurangnya kalau mereka tahu siapa sebenarnya yang bermasalah yang cuai dalam hal ini, mereka senang dan tuntut ganti Takkanlah mereka ni nak tuntut ganti rugi Petronas. Bukan salah Petronas pun kau dekorkan. Petronas dah rasa dia ikut SOP dah. Tetapi yang cuai inilah yang sepatutnya membayar ganti kepada keluarga-keluarga yang terlibat. Betul tak? Tetapi apa-apa pun benda ini memang sangat-sangat dahsyat, sangat-sangat besar dan kita harapkan penyelesaian dan juga siasatan yang benar-benar terus dan juga tuntas supaya perkara ini tidak bulan lagi pada masa-masa yang akan datang. Lagipun kerajaan ini kan kerajaan anda. Anda boleh buat apa sahaja dan saya yakin anda akan gunakan apa sahaja yang dibuat itu untuk pastikan mereka yang terlibat dihadapkan ke muka pengadilan. Kalau tidak, apa guna anda di kerajaan? Betul tak sebenarnya Hamzan? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.